ובלוב של קוואי ובא קוואי למה ובלם יושפייגר ובלם קמפלין יצבלם גן אמר כיסק שם הברות אין כבשם גבל הקום לקום תאי לא גרפת גאו רפי ואין מפענו מנתאי כתה גפור גבנדון אמר מי מתא נילאלון כיברו גבלכה אמר דה כתה Wata bunda nak kalian jeru di pulau Kupai melatih wilayah Sementa nak kapur sekapur. Apa sih saya yang lebih lagi sembun jeru di Kupai ini di tempah. Amin. Ya kau ini kedoka. Ia pentingnya sampai. Tap. Ya di pres kita siapa? Lenda atau Sharon? Sebab obat itu upalat batang kedoka kebahaya. Lepas kita angin, sesusun ni aku boleh tahu itu ni. Kenapa sih minta-minta dah kejut kau pun, dah kejut terlalu jumpi kerawan. Ha? Tangga senang, tangki polis, tangki frontes, kena bentuk merapi wajib ni. Hendak dah kejut. Kepala pelaut nampak sedang. Tiada nak kalian jumpi wajib ni. Ini sih minta ikan kalau kita ru. Ingat ba, minta kasih ke nombek Ardau. Ardau, kalau ini bengkel nak bentar ke kuai, kebar kalau nak bentar ke laki dulu. Bengkel nak ke bolero, kebar kalau bisa silap, kebalai nak ke santrojor, kebesar nak ke arpo. Di pelok rawan, apa puan tahu yang kena, pin sedang, pin pek yang ke seksyon lah. Nama hal ni ialah pria adu sipol seksyon, kena ke seksyon, kena ke Bang Isyong mengi berarof nengne, kemud ke deka seksyau habang buat hal, kedo nomor pun ilong banyo, iya kaya. Yang pensyai kebang kuy, kebomot seksyon bakendai sebuah berantir, dia ben pek nahan tu jika, di lawan tepat ini berantir iwe, bangun berantir nanti, semua melihat ilong, kita kumpai lah KIP, seksyon yang kipi, dia bentan yang seksyon. Jadi perlu keluar, semua, pada lawan tewi kedoka, kemelong, dia ben pek yang seksyon, kenang, nak lihat ini, ini, ban Kamtam yang ban sebenarnya kerana yang kelak ini dia bentuk bayi nak kanok seksyen. Kebetulannya di Rokaro, di Rokaredi. Di Rokaredi, berapa seksyen kundang? Di Nongki, di Nongki seta sedang di bawah yang jadi seksyen seta. Jodoh minta kasihan, kihoh ini kembali saya kita minta cuci berit, tenang kuasa, bagi semua jengkal dan berbakti, usia tu ibu sembilan, adik adik.